Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. Henti beri komen, Zahid beritahu amanah mengenai bantahan pengampunan Najib. Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi hari ini menggesa semua pihak agar berhenti memberikan komen yang tidak sepatutnya berhubung isu pengampunan terhadap bekas Perdana Menteri Najib Razak. Kita serahkan kuasa mutlak ini kepada Yang di-Pertuan Agong. Jadi ini adalah budi bicara baginda dan saya tidak mengalu-alukan mana-mana pendapat daripada mana-mana pertubuhan apatah lagi parti-parti politik yang bersahabat dengan kita yang memberikan komen yang tidak sepatutnya. Zahid, yang juga timbalan Perdana Menteri berkata demikian selepas menghadiri Majlis Rumah Terbuka UMNO bahagian Pontian di Dewan Muafakat Kompleks Pusat Khidmat Ahli Parlimen Pontian di Benut. Beliau diminta mengulas kenyataan pengarah komunikasi amanah Khalid Abdul Samad hari ini yang merayu agar permohonan pengampunan bekas Presiden UMNO itu ditolak. Pada 9 April lalu, Zahid dilapor berkata hasrat UMNO mempersembahkan permohonan kepada Yang di-Pertuan Agong untuk memberi pertimbangan pengampunan kepada Najib adalah mengikut prosedur perundangan sedia ada dan tiada desakan politik. Pengerusi Barisan Nasional itu turut menyentuh rundingan mengenai pembahagian kerusi menjelang pilihan raya negeri di Selangor, Negeri Sembilan, Kedah, Pulau Pinang, Kelantan dan Terengganu. Beliau berkata perbincangan di peringkat negeri telah diadakan antara BN dengan Pakatan Harapan. Kita tidak akan menggunakan pendekatan parti-parti politik di dalam gabungan parti komponen untuk mengadakan perbincangan secara berasingan, maka sebarang perundingan hendaklah melibatkan dua parti gabungan iaitu BN dan PH. Semua keputusan di bawah perbincangan enam negeri ini akan dibawa ke peringkat tertinggi di mana kita akan terus membincangkan tentang kerusi-kerusi yang sesuai ditandingi dan insyaAllah apabila